Hati dia. Oh, cakap jangan buat selerak, buat selerak. Diam tangan tu. Diam. Oh. Nakal tu biasa dia tu tak duduk diam ya tangan dia. Orang dah siap lipat-lipat. Dia orang ni pula yang buat selerak. Biasa tu. Ha? Nak kena rotan lagi. Ha? Puk lagi nak kena. Biasa dua-dua tu. Orang suruh. Tidur tak nak tidur. Pukul berapa dah ni? Dah pukul 12 dah tau. Tengok mata tu. Melirik-lirik ke lain. Cakap orang tengah ngangak. Faham ke? Pergi tidur. Ha? Oh. Biasa ya. Apuk nanti. Ha, telan Elio. Waktu seorang tu tengah ngangak lagi. Jangan tengok dia. Jangan senyum. Oh, jangan tengok dia. Oh, yai. Mata tu tengok sini. Oh, nanti dengar tak orang cakap? Masuk bilik, pergi rumah orang ke mana-mana, jangan buat selerak sepa-sepa. Tahu? Ha, kedik-kedik mata tu. Diam keras aja. Pergi tidur. Tidur. Sleep. Oh, nanti bawa tahu. Ha? Ha. Ha. Puk nanti nak. Oh. Takut.